Alhamdulillah, saya dapat solat jemaah sebentar tadi di Masjid Jami' Kampung Baru. Masjid ini telah diperbaharui. Dulu kapasiti masjid ni setakat 8,000, sekarang ini 11,000. Hasrat kerajaan ialah untuk jadikan Masjid Kampung Baru ini sebagai lambang ikonik untuk pembangunan semula Kampung Baru ini. Saya juga akan menyampaikan bungkusan, iaitu bubur lambuk kepada penduduk-penduduk di sini, dan 8,000 bungkusan akan diedarkan. Dan saya lihat bahawa bazar Ramadan di sini pun sangat meriah. Saya wakil daripada peniaga Bazar Kampung Baru mengucapkan terima kasih kepada Datuk sebab menyediakan kami kemah yang cantik, besar. Jadi walaupun hujan, tak adalah pembeli kena basah. Perniagaan kami tetap laris dengan adanya kanopi yang cantik ni. Tak sangka pula ada orang besar datang kat cakit ni. So kita lah happy lah. Banyak jugalah sebab tiba-tiba datang kan. PM datang, dia membeli montel mangga slab. Saya nervous nak bagi dekat dia. Dia baik. Nak belanja tapi dia nak bayar. Mestilah bangga dapat beli makanan kita. SPM ni dia macam boleh sanggup meredah hujan untuk walaupun kita hujan, dia sanggup datang juga untuk bersama-sama dengan kita rakyat Malaysia untuk mengedarkan untuk kita orang dengan sukarelawan untuk mengedarkan bubur lambuk kepada semua orang. Very humble. Saya yakin percaya dalam masa beberapa tahun akan datang ni, kita akan melihat wajah baru Kampung Baru ni yang boleh menjadi kebanggaan seluruh negara.